Wow. Terima kasih. Marvelous. Terima kasih. That should be the way macam nak serve Coney Dog. Inilah yang saya katakan delicious knife. What do we do dengan pisau yang tajam yang kita gunakan? Kita hasilkan Coney Dog. Dan saya buat istimewa untuk pemilik resort ni, Encik Ramadan. Ya, terima kasih. So, tadi kita dah asap pisau. Okey, tapi sebelum kita pakai pisau tu, saya sediakan Coney Dog khas untuk Encik Ramadan. Wow. Ya, mungkin saya jemput Cik Ramadan rasa dan nikmati saya punya Coney Dog. Boleh. Saya pun dah lapar ni. Okey, silakan Cik Ramadan. Ya, saya cuba saya yang pertama ya. Coney Dog ya. Baru buat ni ya? Baru buat ni. Alhamdulillah. Terima kasih. Ya, saya rasa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Terima kasih. Marvelous. Terima kasih. That should be the way macam nak serve Coney Dog dengan smoked chicken. Ya, memang smoked chicken ya. Smoked chicken. Jadi apa ingredient dia? The sauce is made daripada smoked meat, Handmade.
homemade Alright, lemak homemade. Yeah, okay. sauce saya buat sendiri. Alright. Of course, dia punya frankfurter Belilah. kita belilah. Beli. Dan kita gunakan special made sauce khusus untuk ini. Yeah. I love it. Terima kasih. Terima kasih sir. As first bite pun that impressive. Yeah. I don't know until when, but anyway.